Salam sejahtera dan selamat tengah hari semua. Selamat datang ke webinar A Day to Learn with Access Trade Malaysia. Sila tunggu, kita akan bermula sebentar saja lagi. Salam sejahtera dan selamat tengah hari semua. Selamat datang ke webinar A Day to Learn with Access Trade Malaysia. Nama saya Ziada dan saya lah host anda. Dan topik untuk webinar hari ini adalah strategi-strategi pemasaran untuk aplikasi message seperti WhatsApp ataupun Telegram. Sekali lagi, selamat datang ke Access Trade Malaysia dan terima kasih kepada rakan sekalian yang hadir di webinar ini. Mari kita mula dengan webinar hari ini. Yang pertama sekali, kami adalah Access Trade by Interspace, program affiliate nombor satu di Jepun dan Asia Tenggara. Seterusnya, profil syarikat kita. Siapakah Access Trade? Access Trade by Interspace adalah program affiliate CPA, iaitu cost per action yang terbesar di Jepun dan Asia Tenggara. Sejak tahun 1999, Access Trade dioperasikan oleh Interspace Co Ltd dan mempunyai cawangan di Jepun, Indonesia, Thailand, Vietnam, Singapura dan juga Malaysia. Access Trade Malaysia dilancar secara rasmi pada tahun 2018. Seterusnya, bagaimanakah Access Trade berfungsi? Langkah pertamanya, publisher, maksudnya anda, akan memohon advertiser campaign dan seterusnya promote atau share affiliate link atas platform sendiri seperti social media, blog atau laman web. Yang kedua, end user, bermaksud followers atau audiences anda, akan tekan affiliate link anda tadi dan dibawa ke laman utama advertiser tersebut. Ketiganya, end user berjaya menyelesaikan aksi yang dikehendaki oleh advertiser. Dan yang terakhir, advertiser akan bayar komisen kepada anda. Yang seterusnya, bagaimana cara yang membolehkan anda mendapat komisen? Yang pertama, kita ada pembelian. Yang kedua, muat turun. Dan yang ketiga, pendaftaran. Okay, sekarang ni kita ada giveaway yang sedang berlangsung. Kita akan berikan 10 cash voucher dari Lambo Place yang bernilai RM8 setiap voucher kepada setiap orang. Yes, so giveaway ini amat mudah. Langkah pertama, share live webinar ini. Langkah kedua, komen dan share dekat comment section di bawah. Dan langkah ketiga, tunggu sampai hujung webinar ini untuk langkah yang seterusnya. Ya, saya ulang. Giveaway ini amat mudah, betul-betul amat mudah. Langkah pertamanya, share live webinar ini atas mana-mana platform yang kau suka.
Langkah kedua, komen dan share dekat comment section di bawah. Dan langkah ketiga, tunggu sampai hujung webinar ini untuk lihat langkah yang seterusnya. Ya. Sekarang izinkan saya untuk memperkenalkan penceramah kita hari ini. Beliau terlibat dalam online marketing strategy untuk pemasaran di bawah kumpulan syarikat ASL Development Group Malaysia Sdn Bhd. Pengalaman beliau lebih dari 6 tahun menyertai projek R&D bersama tim ASL dalam mencari formula terbaik dalam pemasaran media baru. Kini beliau menubuhkan sendiri syarikat online je marketing untuk membantu lebih ramai lagi peniaga-peniaga yang hanya semata-mata bergantung strategi pemasaran secara offline. Mempersilakan Encik Muhammad Rawi Othman. Encik Rawi? Okey, assalamualaikum dan selamat petang. Thank you Ziada dari SS Trade Malaysia atas jemputan untuk program pada petang ni. Alright, so hari ini adalah hari yang bagi saya you all agak bertuah. Sebab hari ini adalah perkongsian yang mana teknik ni kalau kata anda sebenarnya sebenarnya kita, kalau kat luar lah orang jual panduan ni RM300, RM100, RM200. So untuk petang ni teknik ni simple saja untuk anda, khas untuk affiliator daripada SS Trade Malaysia. So saya akan berkongsi topik berkaitan dengan salah satu topik yang sekarang ni kita ada kurang daripada satu jam, iaitu berkaitan dengan aplikasi Messenger lah. Maksudnya menggunakan WhatsApp ataupun Telegram sebagai ejen pemasaran anda ataupun salah satu platform pemasaran anda. So, okay, nama saya Muhammad Rawi bin Osman. Merupakan dulu saya dah 7 tahun dalam bidang latihan keusahawanan di bawah perunding keusahawanan di bawah company, private company, and then sekarang saya menubuhkan online je marketing. Kebetulan tahun 2020 adalah tahun yang agak sukar bagi peniaga-peniaga SME yang mana mereka tidak tahu cara macam mana nak onlinekan perniagaan mereka. Dan usaha itu menyebabkan saya dipanggil oleh beberapa agensi untuk kita bantu beberapa SME yang terjejas pendapatan supaya mereka boleh meniaga secara online. Okay, so company online journey adalah company digital marketing agency lah. Okay, so saya tak nak bercakap panjang berkaitan dengan saya di company. So kita pergi kepada slide yang seterusnya. Okay, so topik untuk hari ini adalah messaging app menggunakan WhatsApp dan Telegram. Okay, so kenapa sebenarnya didedahkan cara bagaimana menggunakan messaging apps seperti WhatsApp dan Telegram? Sebab kalau anda nak tahu, kadang-kadang mesti anda pernah mempunyai pengalaman di waktu anda tengah nak promote affiliate link daripada SS Trade, tiba-tiba Facebook ada block post anda tak boleh post, okay, link anda, okay. So itu beberapa perkara yang banyak berlaku waktu saya sendiri pun sebenarnya adalah one of the affiliator SS Trade juga, okay. So untuk pada petang ni anda bertuah kerana saya akan bakal dedahkan kepada anda beberapa secret yang saya pun guna dan ada otai-otai internet marketer di luar sana guna. Dan ada beberapa contoh lah yang anda boleh gunakan. Tak semestinya menggunakan affiliate marketing ni sebagai satu-satu platform untuk WhatsApp dan Telegram. So anda boleh gunakan juga untuk perniagaan anda sebenarnya. Okay. So saya pergi seterusnya. Okay, ni sedikit pengenalan online je marketing lah. Okay, sebenarnya online je marketing ni ditubuhkan untuk membantu waktu
di waktu COVID ni, SME yang terjejas, dan mereka sebelum ni offline dan diorang online. Sekarang ni kita bantu untuk online dan perniagaan mereka menggunakan platform e-commerce dan sebagainya. Okay, kepakaran saya berkaitan dengan web development dan SEO lah. Okay, so saya memang ajar beberapa usahawan untuk cara macam mana nak marketkan perniagaan mereka secara online. Okay, so ini beberapa track record saya lah. So ada banyak lagi sebenarnya. So saya tak nak letak banyak-banyak slide. So ini sahajalah yang saya tunjukkan kepada anda. Okay, okay. So ini beberapa certification saya lah. Okay, berkaitan dengan SEO. Okay, so kita go kepada pemasaran WhatsApp. So berapa ramai di antara anda yang ada WhatsApp? Okay, so kalau yang mana yang di antara anda yang ada WhatsApp, cuba cuba komen dah ada WhatsApp. Saya rasa kata-kata semua dah ada WhatsApp kan? Okay, komen-komen dekat di ruangan komen live ni, anda komen dah ada WhatsApp. Okay, so kita ada dalam grup ni, dalam live sesi live ni, coming soon akan ada beberapa ramai yang akan tengok video ni. So walaupun anda baru masuk dalam video ni, saya nak anda komen juga. Okay, dah ada WhatsApp dekat ruangan komen. Okay, okay, komen. So kebanyakan di antara kita, saya rasa rata-rata anda mungkin tahu macam mana nak menggunakan WhatsApp. So tak ramai yang tahu macam mana anda boleh gunakan WhatsApp untuk perniagaan anda, ataupun anda boleh promote link affiliate anda. So nak tahu ke tak? Ni media best ni sebenarnya. Kan? Okay, tak ramai yang tahu teknik-teknik ni. Okay? So saya teruskan slide saya. Oh, ada. Okay, cantik. Okay. So apa beza sebenarnya WhatsApp Messenger yang anda pakai ni? Mungkin WhatsApp Messenger ada juga yang sebenarnya yang ramai yang tak tahu sebenarnya. Dekat Android kita boleh install juga WhatsApp Business. Okay, anda boleh guna dua nombor yang sama dalam satu handphone anda. Satu WhatsApp Messenger, satu lagi WhatsApp Business. Tu kalau kata handphone anda mempunyai dua SIM card lah. Okay, so bagusnya saya sebenarnya banyak menggunakan WhatsApp Business sebab dia lebih mudah untuk kita tonjolkan kita punya brand melalui WhatsApp. Okay, so untuk yang ini saya akan tunjukkan perbezaan dia. Okay, dan sekarang ni kalau yang normalnya kita gunakan WhatsApp Messenger untuk perniagaan, kita gunakan daily work ataupun medium komunikasi. So kalau kata yang mana anda yang belum ada lagi WhatsApp Business, so bagusnya anda boleh guna WhatsApp Business lah untuk strategi kali ni. So itu cadangan saya lah. So terpulang anda nak boleh gunakan WhatsApp Messenger pun boleh, boleh guna WhatsApp Business pun boleh. So saya akan bagi tahu sebab yang kenapa. Okay, next kita pergi kepada next slide. Okay, so yang ini sebenarnya antara perbezaan dan sebab kenapa. So kalau kata anda menggunakan WhatsApp biasa, anda tak boleh masukkan, nanti saya akan tunjukkanlah panel dia. Okay, yang mana apa tu, company profile anda tak boleh masuk. Dia tak semestinya anda ada perniagaan baru anda nak build up WhatsApp Business. Tak semestinya anda individu kat luar sana pun untuk strategi affiliate ni pun anda boleh guna. Okay, profile tu letak link affiliate anda. Okay, contoh anda nak promote Shopee kan. Okay, so anda boleh guna WhatsApp Business untuk edit, letak info dekat situ. Okay, so mungkin anda freelance. So nanti saya akan tunjuk kat mana part yang anda boleh gunakan untuk anda edit info tu lah. Okay, so kalau kata anda ada WhatsApp saja, anda tak boleh update as a company profile anda, dan tak ada quick reply. Quick reply ni maksudnya bila seseorang WhatsApp anda, so automatic sistem WhatsApp akan auto reply. Contohlah anda tu, apa tu, tak sempat nak balas ke apa. So kebiasaannya kalau siapa yang WhatsApp saya, saya akan quick reply dengan terima kasih kerana menghubungi saya, saya akan menghubungi anda selepas ini. So sila tinggalkan apa-apa apa ni pertanyaan melalui ruangan chat. So saya akan balas kemudian. So quick reply tu kita boleh type apa saja ikut kreativiti anda lah. Okay, so bagusnya yang itulah.
Dan lagi boleh automated welcome message. Yang ini beberapa fungsi anda kena explore sendirilah sebab masa yang dipuntukan oleh saya tak banyak. So saya akan tunjukkan beberapa surface basic pada untuk pada petang ni lah. Okay. So ini contoh WhatsApp business saya. Okay, yang mana saya gunakan nombor yang lain tapi dalam satu handphone. Ada dua SIM card dalam satu telefon. Okay. So dekat sini saya letak business account. Okay. Kita letak Google Map. Okay. Ni kalau kata anda ada business sendiri, anda boleh letak Google Map anda. Okay. Dan anda boleh letak beberapa description. So kalau kata anda affiliator yang individu, so anda boleh letak dekat sini. Okay. Info promosi. Lubuk apa tu, kupon murah ke apa ke kan. So anda apa tu, lubuk diskaun ke apa ke. So anda boleh letak contact anda. Okay. Dan letak link. Yang ini anda boleh gunakan untuk letak, nanti kita akan ajar macam mana nak create channel Telegram. Okay. So anda boleh letak channel Telegram anda ataupun apa-apa link yang sesuai. Okay. Link affiliate pun boleh. Tapi kena clock guna Bitly dululah. Okay. Okay. So macam mana nak dapatkan info macam ni tu, ada tunjuk dekat WhatsApp anda. So cara dia adalah anda pergi WhatsApp dan tekan business tool. Ini untuk WhatsApp business saja. So untuk petang ni saya hanya tunjuk untuk WhatsApp business saja. Okay. So anda boleh create business tool. Okay. Dan bila anda tekan ni, so anda akan dapat, okay, maklumat yang kat sini. Dan anda boleh explore setiap satu maklumat ni. Kalau tak faham, anda boleh pergi kepada WhatsApp business. Okay. Anda Google je dan dia akan keluar untuk anda dapatkan info. Okay. So bila anda dah buka yang ni, so anda tekan business profile dan dia ada keluar. Okay. Untuk anda edit beberapa info yang ada kat sini. Okay. So ini very technical. So benda ni ambil masa kalau kata you all nak faham dan nak buat. So kalau kata you all ada masa yang sesuai, anda boleh tekan dan anda anda bukan, belum, siapa yang belum niaga, so tak perlulah fungsi katalog. So kalau kata anda affiliator, kalau kata anda ada nak apa tu buatkan katalog untuk offer-offer Shopee, Lazada, 11-11 ke apa, so anda boleh gunakan katalog, fungsi katalog ni untuk bagi maklumat kepada apa tu siapa yang WhatsApp anda lah. Okay. So setakat ni faham berkaitan dengan WhatsApp business. So ada siapa yang tak faham, semua okay eh? So kalau okay, sila komen okay. Komen dekat bawah okay. So saya akan pergi kepada slide yang seterusnya. Okay, semua okay eh? Okay. So, okay, yang ini adalah strategi macam mana anda boleh gunakan WhatsApp. Okay, menggunakan WhatsApp untuk anda promote link affiliate anda. Okay, so untuk pengetahuan anda, okay, sebenarnya di Facebook ataupun di mana-mana media sosial kot, okay, kebanyakannya terdapat beberapa halangan, okay, berkaitan dengan kita nak promote link affiliate. So cara yang bagus adalah anda promote link yang kita panggil link WhatsApp. Kalau kata mereka nak tahu info. Okay. Sama ada menggunakan link WhatsApp ataupun link Telegram channel anda untuk promote anda punya affiliate program. So ini one of the tools lah. Tapi kalau kata anda ada website yang mana website tu anda ada update berkaitan dengan kupon-kupon semua tu dalam website tu, dan anda share kepada public, so should be okay. So mungkin Facebook tak ada block link anda. So kalau kata anda ada isu untuk anda promote link affiliate anda, so bagus anda boleh menggunakan WhatsApp ataupun Telegram platform untuk anda promote, okay, di mana-mana media sosial. So yang ini adalah contoh, okay, contoh yang mana
anda boleh buat di profil anda lah. Okay, di profil anda. So simple je, nampak simple tapi yang dah WhatsApp saya ni pun banyak juga. Okay, so anda boleh gunakan, okay, type perkataan di bawah ni, wa.me/6. 6 ni ala Malaysia lah, jangan tertinggal 6 ni. So kalau kata anda tak ada nombor 6 ni, so mungkin apa tu, orang klik tapi tak masuk dalam WhatsApp anda lah. Okay, so anda gunakan apa ni, link ni untuk promote di mana-mana saja. Nanti saya akan tunjuklah kemudian kalau kita ada kesempatan masa lah. Okay, so dekat sini anda boleh, anda kena kreatif, okay, dalam anda untuk mempromotkan sesuatu benda lah. Contoh, kalau kata anda tengok, okay, anda punya profil tu kebanyakannya apa yang mereka suka. Okay, contohlah kalau anda ni adalah golongan yang gen Y, okay, suka game ke apa benda ke, so mungkin anda, profil anda tu mungkin kebanyakannya yang kawan-kawan anda tu adalah minat kepada benda-benda gadget ke game ke, so anda boleh gunakan, okay, apa-apa perkataan, okay, apa-apa offer, anda boleh pergi ke shop, anda boleh pergi ke SS Trip Malaysia. Okay, anda masuk dalam dashboard AXS Malaysia dan anda tengok apakah kempen-kempen yang relevan dengan audien anda. Okay, okay, so kalau kata anda dah jumpa, okay, kempen-kempen yang sesuai, contohlah macam AXS Trip Malaysia, dia ada affiliate bersama dengan apa tu, Shopee. So anda boleh tengok apakah barang-barang kat Shopee tu yang rasa sesuai dengan audien anda dan anda nak promote. So teknik untuk clock link tu semua tu, you boleh pergi kepada Access Trade Academy lah. Okay, ada banyak kat situ maklumat-maklumat yang anda boleh dapatkan, okay, melalui e-learning mereka. So saya rasa Access Trade Malaysia ni dah bantu banyak, okay, dari segi knowledge. Cuma tinggal kita kena explore saja, okay, apa yang terdapat dalam Access Trade Academy. Okay, so nanti Nora akan bantu you all lah kalau kata nak, you nak cari info kat mana-mana kan yang Access Trade Academy tu. So berkaitan dengan, berbalik kepada post daripada Facebook, okay, untuk anda nak post kepada Facebook, mungkin di antara anda ni bila post kan, orang like 1-2 je komen kan, okay, so mungkin anda boleh tengok contoh-contoh post saya. Anda boleh add personal saya, iaitu Muhammad Rawi bin Osman. You boleh tengok kepada Facebook and search, you boleh add saya. So anda boleh tengok contoh-contoh, okay, post yang saya dah post, yang mana macam mana nak tingkatkan engagement, okay. So sebenarnya dia ada strategi dan teknik, okay. Mungkin kali ni nak share mungkin tak sempat, okay, kalau kata saya ada peluang lagi, saya akan share teknik macam mana nak naikkan engagement di Facebook, okay. Yang mana kadang-kadang ramai di antara kita, kadang-kadang bila post dekat profile sendiri sendu. Sendu tu maknanya satu komen pun tak ada, kadang-kadang satu hari tu, ya betul kan, tak ada langsung like, tak ada langsung komen, kita ni tak berkawan ke. So anda jangan rasa apa tu, rasa down, okay. So ada teknik ni sebenarnya, cuma mungkin kalau anda nak tiru buat teknik untuk tingkatkan engagement, anda boleh tengok dekat Facebook profile saya lah. Okay, so yang ini anda boleh gunakan post untuk siapa nak tahu lubuk air fryer murah WhatsApp. Mungkin di antara kita punya profile tu ada yang silent reader. So silent reader, so mungkin dia berminat. So daripada post yang ini, anda boleh share kepada apa ni, boleh share kepada group-group yang resident. Okay, dan mungkin di antara dia orang mungkin yang berminat, dan dia orang boleh directly click untuk WhatsApp anda, okay. So dia tanya kat mana nak dapat lubuk air fryer murah, tolong bagi info, biasa dia akan WhatsApp. So bila dia WhatsApp anda saja, waktu tu lah anda boleh simpan, okay. Jangan lupa rename anda punya apa ni, contact tu, okay. Rename anda punya contact yang anda dapat tu, kalau dia PM je, rename dia. Rename untuk apa ni, bagi tahu dia apa ni, okay, rename nama dia lah, nama dia. Contoh pada waktu tu, ini contoh sajalah,
Contoh, nama dia Abu. Tanya dia nama dia apa, Abu. Okay. Client Abu dash tarikh hari ni ke, contoh. Ini apa, macam mana cara saya ni. Ataupun you boleh ada code you sendiri, you save number dia ke. So pandailah. Okay. Sebab kenapa saya cakap kena save number dia? Sebab nanti kemudian hari kalau you nak WhatsApp kepada dia, you untuk beberapa promo yang lain ke apa ke, you boleh WhatsApp kepada dia. Mungkin dia berminat. Okay. So ini beberapa contoh lah. Okay, nanti saya akan tunjuk kalau ada kesempatan, saya akan tunjuk beberapa post yang menggunakan WhatsApp. Okay. Okay. So seterusnya saya akan share berkaitan Telegram marketing lah. Okay. So kita ada dia audien di depan saya ni. So siapa yang belum ada Telegram lagi? Siapa yang belum ada Telegram lagi, so saya rasa you kena install Telegram lah. Sama ada sekarang ke ataupun kemudian ke terpulang. Okay. So untuk video ni anda boleh replay balik video ni kalau kata anda terlepas. Okay. So anda install yang saya tunjuk ni adalah fungsi Android lah, menggunakan Android. So hampir sama dengan dengan fungsi daripada Apple. Okay, siapa yang pakai iPhone ke apa ke, hampir sama je. So cuma tinggal benda tu diletakkan kat mana saja. Okay. So siapa yang nak saya dedahkan Telegram marketing ni? Okay. So komen nak. Komen nak kat bawah. Komen, komen, komen nak. So saya galakkan anda untuk anda share live ni ke apa ni, profile anda ataupun di group anda ke. Okay, supaya lebih ramai lagi yang boleh dapat, okay, maklumat ni. Okay, share, share, share. So, saya difahamkan juga apa ni, dalam sesi ni juga kita ada voucher, cash voucher, okay, secara live, okay. So, agak-agak siapa yang akan dapat cash voucher ni. So, nasiblah siapa yang share tu. Dan ikut apa yang yang diceritakan tadi, so akan menang Lombo Place cash voucher. Alright. Okay. So kita pergi kepada Telegram marketing. So ramai yang nak tahu. So kalau kata anda belum ada Telegram, okay, saya cadangkan anda install Telegram. Sebab kenapa Telegram ni apa ni, bagi saya salah satu platform yang sangat berguna untuk affiliator. Nanti saya akan tunjuk sebabnya kenapa. Okay, sebab Telegram dengan WhatsApp adalah banyak orang guna untuk messaging kan, maknanya normal messaging. Kebanyakan kalau siapa yang gunakan Telegram ni banyak untuk buatkan group yang banyak sekali ramai. So kalau kata dalam dunia internet marketing, kita galakkan anda create, okay, channel Telegram, okay, untuk bagi broadcast maklumat tu kepada klien anda ataupun affiliate anda. Okay, so yang macam WhatsApp tadi, okay, sebenarnya actually ada fungsi yang mungkin tak sesuai untuk anda gunakan. Saya tak sedahkan dalam sesi live petang ni. Contoh WhatsApp group. Okay, anda boleh guna, anda boleh create WhatsApp group. Okay, untuk anda blast info. Tapi dia punya kelemahan dia adalah siapa yang baru masuk dalam group tu, dia tak boleh nampak apa sahaja yang anda pernah promote ataupun pernah share info sebelum ni. Okay. Hello. So okay, so kejap ada gangguan teknikal sekejap. Ada orang call. Okay, so apa yang saya nak tunjukkan kepada anda, okay, menggunakan Telegram boleh membantu anda untuk promote beberapa info yang diperlukan. Okay, so saya teruskan slide saya yang seterusnya.
Okay, so macam mana anda nak create Telegram? Okay, macam mana anda nak create Telegram channel? Okay, caranya adalah anda boleh pergi tekan new channel kat sini. Ini kalau versi Android anda boleh nampak lah, simply anda boleh tengok dekat new channel kat sini. Okay, so anda boleh rename channel. Nanti saya akan tunjuk contoh lah kepada anda apakah channel yang sesuai, anda boleh nama channel yang sesuai. Okay, so yang ini hanya test sajalah. Anda boleh upload gambar sendiri. So anda boleh create satu channel lubuk kupon. Okay, ataupun contohlah you ada, kita tengah run event contoh coming soon 12-12. Sekarang ni adalah kita panggil Black Friday kan, coming soon Black Friday, hari Jumaat. Sekarang ni pun dah start black, a few early Black Friday. So you boleh promote. Okay, you boleh tukar-tukar info dekat channel tu. Okay, so anda boleh create dan upload gambar dan anda gunakan public channel. Okay, sebab kenapa saya kata public channel, supaya bila orang lain nak join anda punya apa ni Telegram channel, mereka akan simply boleh search perkataan. Okay, contohlah channel Telegram anda adalah lubuk barangan murah. Okay, lubuk barang murah contoh. Okay, so anda punya tu adalah lubuk barang murah, dan bila mereka search buat carian di Telegram, mereka buat carian lubuk barang murah di Telegram. Okay, so mereka akan nampak Telegram anda dan mereka berminat nak join ataupun sertai. Okay, so public channel ni tujuan dia adalah untuk bila orang baru masuk ataupun orang lama masuk sekalipun, mereka boleh scroll maklumat-maklumat yang lama yang anda pernah post sebelum ni di atas tu. Okay, saya galakkan anda menggunakan public channel. So kalau kata anda rasa private sangat anda punya channel tu, anda boleh pilih private channel lah. Cuma kalau kata orang baru nak join, mereka tak dapat info yang baru tu, mereka yang lama-lama tu, mereka tak boleh nak dapat balik. So kalau kata private channel, memang ada link yang tersendiri lah. Kita tak boleh buat permanent link yang macam ni. T.me palang, dan kita boleh customkan. Public channel boleh customkan. Okay, so contoh kalau kata anda nak buat lubuk barang murah. Okay, channel lubuk barang murah. So anda design sikit lah icon kat sini. Okay, so anda boleh letak lubuk barang murah. So description ni anda letak sikit. Lubuk barang murah ni adalah offer untuk discount 80%, 50% dan seterusnya contoh. Okay, so anda tekan public channel dan anda ni next, dia ada next dia tau. Ini saya buat dalam bentuk slide supaya memudahkan anda. Okay, so anda boleh tekan public channel and then anda boleh custom kat sini lubuk barang murah. Okay, rapatkan, dia tak boleh jarak. Dan anda boleh tekan right kat sini dan anda dah create pun channel anda sendiri. Okay, so macam mana sebenarnya nak promote link channel Telegram anda? Kan, bukan senang kan nak promote link channel Telegram anda, kan, betul tak? So saya akan bagi bantu anda cara macam mana anda boleh promote link channel Telegram anda. Okay, seterusnya. Ini antara contoh yang saya nampak promosi yang berjaya, yang mana dalam channel Telegram pemburu tiket murah ni ramai orang dah join. Okay, dalam pemburu tiket murah ni contoh sajalah. Okay, mereka ada Facebook profile, mereka ada fanpage dan mereka ada, nampak tak? Ini contoh post. Okay, kalau kata anda ada fanpage lah, tak ada, anda boleh buat profil anda sendiri. Jangan terlepas, mesti kena ada call to action dalam sini. Okay, dan join Telegram ni contoh. Okay, ini contoh yang saya pernah buat sebelum ni. Okay, bulan April hari tu. Okay, siapa nak tahu lubuk face mask dan hand sanitizer murah? Okay, so dekat sini nampak je saya komen 49, tapi untuk pengetahuan anda, saya dah dapat banyak. Okay,
PM-PM personal, okay, yang nak join channel Telegram saya. So apa yang saya buat adalah saya post dekat dalam profile saya, okay. Dan yang bawah-bawah ni adalah dia orang support-support dengan komen-komen. So saya ada share juga dekat beberapa group yang mana berminat nak tahu hand sanitizer tengah hot waktu tu kan. Okay. So saya create link channel Telegram saya, iaitu channel info discount. Okay. So info berkaitan dengan hand sanitizer tu anda boleh dapat, tak silap saya, dalam anda kena kreatif lah, barang-barang kat mana yang kat Shopee ke, DIY ke, okay, yang anda rasa boleh jual, okay, dalam Shopee tu, yang nampak murah, anda boleh share dalam channel Telegram anda. So, siap-siap anda post, okay, dalam channel Telegram anda, okay. So, dia masuk je, dia dah tahu kat mana nak beli. So, itu maksud saya, okay. Dan untuk pengetahuan anda, saya bukan sahaja fokus kepada ni saja. Saya pun offer dan share kepada mereka info-info yang lain. So saya kat sini saya menggunakan bit.ly untuk clock link tu. Okay? Affiliate link yang panjang-panjang tu. Ada juga affiliate link yang pendek tu, saya pendekkan lagi jadi bit.ly. So saya customkan bit.ly Lazada offer 2020. Okay, so bila mereka tekan link affiliate saya, mereka beli shopping apa saja kat sana. So inilah, coming soon ada offer lagi yang berkaitan dengan Black Friday, ada offer 12-12. So anda guna strategi ni untuk promote. Okay, senang-senang je commission anda boleh dapat daripada affiliate access trade. So inilah cara anda boleh gunakan affiliate access trade untuk buat duit secara online, tanpa perlu anda ada barang sendiri, okay. So inilah, dan bila anda dah ada link Telegram yang subscriber dah banyak, dah ramai, okay. So for sure mereka akan berminat untuk tengok apakah offer-offer yang anda ada. Ni contoh saja, yang ini adalah untuk pembelajaran saja. So saya ada channel Telegram lain yang dengan partner saya, so dia tak bagi saya tunjuk kat sini. Sebab itu secret, itu private sebenarnya, private. Okay, so offer private, dia ada campur-campur menggunakan link affiliate dan hanya network tu saja yang boleh masuk. So yang ini yang saya pamerkan kepada umum lah, antara channel Telegram saya. Alright, okay, so setakat ni faham eh? Selebihnya saya akan tunjuk beberapa contoh dekat cara macam mana anda promote lah. Okay, so yang ini menggunakan Telegram dan menggunakan WhatsApp. The simple saja. Tak lama pun saya nak share dengan you all. Okay, so nanti lebihnya adalah saya akan tunjukkan beberapa cara. Okay, yang ini messenger, WhatsApp dan Telegram. So saya akan tunjukkan juga macam mana cara nak promote benda-benda macam ni. Okay. So, semua okay, faham eh, dari segi yang Telegram ni. So, lepas ni saya akan tunjuklah, okay, bagaimana menggunakan Facebook Marketplace. Okay, untuk anda promote menggunakan Facebook untuk promote link affiliate anda. Okay, so ada Telegram, semua okay eh. Kita boleh pergi kepada yang seterusnya. So masih lagi kita audien, okay. So tolong share live ni supaya ramai lagi yang dapat manfaat daripada sesi live ni. So semua okay kita punya audien sesi live petang ni. So nampak simple, okay. So yang mana yang belum belum lagi install Telegram, anda boleh install Telegram channel. Okay, so saya recap balik yang macam link WhatsApp tadi tu. Okay, ramai yang tanya saya berkaitan dengan WhatsApp. Okay, kenapa tak menggunakan fungsi WhatsApp broadcast? Okay, untuk broadcast semua kita punya klien-klien yang pernah WhatsApp kita. Okay, so saya nak beritahu anda
fungsi WhatsApp broadcast anda boleh gunakan, okay, ini lah new broadcast ni. Anda boleh new broadcast kepada klien yang pernah save nombor anda sahaja ataupun pernah komunikasi dengan anda, anda minta mereka save nombor tu. Kalau kata anda pernah communicate dengan orang yang yang berminat atau info dengan anda tapi dia tak pernah save nombor anda, so mereka tidak akan dapat, okay, WhatsApp broadcast. Okay, ni pun bagus juga untuk anda. Kalau kata contoh anda WhatsApp, menggunakan WhatsApp broadcast dan semua mungkin you tick lah beberapa klien-klien you yang you pernah PM sebelum ni untuk beri info yang terbaru melalui WhatsApp secara personal. So sebenarnya you broadcast, tapi bila sampai kepada audien tu dia jadi personal. Okay, so bagus juga kalau anda menggunakan new broadcast, tapi dengan syarat anda kena minta klien anda ataupun yang pernah dapatkan info dengan anda tu untuk save nombor anda. Save nombor ni maksudnya kena apa tu, contohlah nama anda Muhammad Rawi. Okay, so minta melalui WhatsApp, okay, untuk info yang lebih banyak lagi saya akan berikan kepada puan, akak, tuan, encik ke, kan? Okay, saya ingin anda perlu save nombor supaya saya boleh berikan info dengan lebih banyak lagi melalui WhatsApp personal. Okay, so kalau dia kata okay dan dia save, so anda boleh letak nama dia untuk salah satu, okay, untuk WhatsApp secara broadcast lah. Alright, so sebenarnya banyak sebenarnya untuk fungsi dekat Telegram ni yang saya nak tunjuk, okay, tapi cuma masa kita tak berapa saya diperuntukkan kurang lebih satu jam untuk membantu anda. So saya inilah, okay, so saya tunjukkan a few, okay. Sekejap tunjuk, okay. Lagi satu contoh, sebab kita ada masa sikit ni, kurang lebih kurang dalam 10 minit ni, saya nak tunjukkan kepada anda, 15 minit ni nak tunjukkan kepada anda, okay. Kalau kata anda nak promote, okay, sesuatu barang kan, okay, so saya galakkan anda boleh cuba fungsi marketplace, okay. Okay, marketplace. So you tekan marketplace ni, Facebook marketplace. Okay, so anda boleh contoh kalau kata anda pergi ke contohlah salah satu affiliate access trade adalah Shopee contoh kan. Okay, so mungkin anda boleh tengok apakah dekat Shopee barang-barang yang you rasa barang yang laku keras, okay, Shopee jual ke apa. So anda boleh, anda jangan jangan directly share link daripada Shopee terus kepada Facebook anda, bukan. Maksudnya adalah cara dia anda buat, okay, anda tekan sell. Okay, contoh create new listing, okay, create new listing, okay, so item for sale mungkin okay, item for sale, you tekan item for sale. Okay, contoh anda nak promote, okay, barang apa yang nampak laku keras kat sini yang mungkin anda rasa boleh dapat commission yang tinggi. Okay, anda boleh rujuk dengan apa ni, Nora, ataupun you boleh rujuk dengan affiliate assistant, ada info dekat situ, okay. So contohlah you nampak, contohlah handphone pula, ni self steering mark ni, oh nampak macam boleh pergi, ataupun you nak contohlah saya cakap tadi yang air fryer tadi kan, okay, air fryer nampak macam ada murah-murah ke kan. Okay, air fryer, you type dekat Shopee ni air fryer. Okay, so you boleh pilih air fryer tu. So mungkin gambar ke apa benda maklumat dalam tu anda boleh anda boleh minta kebenaran. Ni minta kebenaran, jangan kata saya ajar yang
adalah etika dia adalah mungkin anda boleh minta kebenaran orang yang shop ni cakap saya nak promote air fryer anda. Boleh tak saya ambil gambar, saya screenshot ke apa dan saya upload maklumat tu dekat sini. Okay? So minta kebenaran dulu baru promote. Okay? So bila kata anda dah dah post, okay? Contohlah gambar air fryer tadi, lepas tu ada maklumat sikit. So anda tak perlu letak pun link yang ni. Okay, link yang ada ni untuk untuk anda jual, bukan? Maksudnya anda boleh bila dia message anda nak dapatkan offer tu, anda terus sama ada bagi link WhatsApp ataupun Telegram atau Telegram offer anda tu, so dia mereka yang post yang berkenaan dengan FIA tadi tu, you kena link copy link ni dan kena jadikan dia affiliate link dalam access trade dulu. Okay, so baru anda share dalam Telegram anda. Okay, perbanyakkan cara apa ni orang untuk anda PM menggunakan marketplace dan directly dia klik dan akan pergi kepada Telegram anda. So banyaklah sebenarnya anda boleh post dekat dalam item for sale. Anda boleh post beberapa item ni dekat dalam channel Telegram anda dan bila kata ada kaitan dengan mereka, of course dia akan cari offer yang ada dalam Telegram tu dan mereka akan klik dan buy. So kebetulan link tu adalah link affiliate anda dan bila mereka beli dan redirect link affiliate anda tu kepada Shopee, contohlah, okay, so mereka akan you akan terima commission, okay, daripada situ, okay, so gambar ke apa ke, so itulah sebenarnya teknik dan strategi yang sebenarnya orang buat duit melalui affiliate tanpa perlu anda ada produk sendiri. Okay, so anda caranya adalah anda jual, boleh jual di market, salah satu tu di marketplace ataupun di Carousel ataupun di mudah.my. Okay, call to action dia adalah WhatsApp anda ataupun join, boleh klik Telegram anda. Okay, okay, so bila mereka klik WhatsApp anda ataupun join Telegram anda, so mereka akan berminat dan scroll-scroll channel Telegram tu untuk shopping yang mana ada kaitan dengan mereka. Okay, kalau kata contoh anda nak lebih personal lagi, anda boleh gunakan tadi saya mention tadi WhatsApp wa.me tadi. Okay, wa.me tadi, dia boleh personal dengan anda dan lepas tu anda beri maklumat tu personal berdasarkan apa yang mereka nak. Okay, so ada apa-apa lagi berkaitan dengan pertanyaan? Kalau ada apa-apa sebarang pertanyaan, saya akan cuba jawab. Kalau berkaitan dengan teknikal menggunakan handphone, mungkin agak limit sikit. Kalau kata nak menggunakan secara live, saya boleh bantu anda, mungkin anda boleh personal dengan saya. Okay, so anda boleh tengok dekat marketplace ni, contoh-contohlah, okay. So mana ada dalam info yang mereka post ni, tak ada pun info berkaitan dengan klik link WhatsApp ke apa ke directly. So dia kena kena message anda baru boleh, okay, bagaimana nak create affiliate link, okay. So untuk create affiliate link, anda kena daftar di bawah Access Trade Malaysia, okay. Nanti Puan Nora akan bantu anda untuk daftar sebagai affiliator. Okay, so dekat situ anda boleh pergi kepada Access Trade Academy untuk anda belajar cara nak create link affiliate anda. Okay, so ni dekat screen ni dah ada paparan. Anda boleh copy paste link ni, okay, di browser anda, okay, dan anda boleh daftar melalui link ni dan seterusnya boleh menjana pendapatan melalui online. Alright, okay, so lepas anda dah daftar, so anda boleh tengok balik video ni dan anda boleh ikut teknik dan strategi yang saya kongsikan kepada anda melalui
video ni. Okay. So ada apa-apa pertanyaan? So mungkin anda boleh cuba dua strategi ni dulu. Mungkin akan datang ada peluang kita akan share lagi banyak perkara yang menarik untuk anda tingkatkan jualan jualan affiliate anda menggunakan link affiliate anda tanpa perlu ada pegang produk. Okay, promote link saja, senang, mudah dengan Access Trade Malaysia. Okay, bukan perkara yang susah, cuma tinggal masa anda. Okay, so kalau ada kesempatan mungkin akan datang, saya boleh share lebih mendalam lagi berkaitan dengan cara meningkatkan brand anda, macam mana anda boleh post, anda boleh ada engagement. Okay. So, ada apa pertanyaan? Mungkin Puan Nora, kalau ada apa-apa pertanyaan daripada Access Trade ke? Kalau ada apa-apa. Okay, so kalau untuk lebih lanjut, mungkin anda boleh WhatsApp saya ataupun anda boleh email kepada saya kalau kata ada apa-apa pertanyaan lanjut lah. Alright. So, saya serahkan kepada Ziada daripada Access Trade Malaysia untuk yang seterusnya. Okay, terima kasih Encik. Terima kasih banyak-banyak. Such an insightful session. Thank you so much. Okay, sekarang ni masa untuk saya promote event kita. Okay, sekarang ni masa untuk saya promote event kita, iaitu event. Tunggu sekejap. Okay, so event kita ni, let's see. Okay, so event kita ni ialah Annual Publisher Rally. So Annual Publisher Rally by Access Trade Malaysia adalah annual rally antara publishers kita untuk gelaran top performing atau top contributing publisher dalam 5 kategori. Dan rally ini sepanjang 32 hari, dari hari 11 November hingga 12 Disember. Yeah, so kita ada 5 kategori di sini: new publishers, social network, most conversions for bloggers, top 3 promo sites dengan top 3 media buyers. So, komisen yang anda berjaya kumpul pada hujung rally ini akan menentukan kategori anda. Lepas tu anda akan melawan dengan publisher lain dalam kategori yang sama untuk gelaran top performing publisher dalam kategori tersebut. Selain itu, platinum sponsor untuk event kita adalah time.com. Time menawarkan upsize komisen untuk semua publisher Access Trade sebanyak RM77 untuk setiap pembelian package. Ya, saya ulang, RM77 untuk setiap pembelian package. So, terima kasih banyak-banyak pada time.com untuk jadi platinum sponsor event kita ni. Okay, so kita dah hampir sampai hujung webinar ini. Sekarang masa untuk langkah seterusnya dalam giveaway kita. So, langkah keempat, like dengan follow social media kita. Langkah kelima, komen dan follow bersama dengan alamat email anda dalam comment section. Dan langkah keenam, tunggu email daripada Access Trade Malaysia bersama dengan lampiran 10 cash voucher dari Lambo Place yang bernilai RM8 setiap voucher. Ya, amat mudah saja. So, like dengan follow social media kita, komen dan follow bersama dengan alamat email anda dalam comment section. Dan tunggu email daripada kita. Mudah, amat mudah saja. So, ini adalah list social media Access Trade Malaysia kita ni. Sila like dengan follow semua platform ni dan lepas tu komen dan follow bersama dengan alamat email anda dalam comment section. Lepas tu anda hanya perlu tunggu email daripada Access Trade Malaysia bersama dengan lampiran 10 cash voucher dari Lambo Place yang bernilai RM8 setiap voucher. Dan Access Trade Malaysia juga menganjurkan event weekly casual sharing pada setiap hari Jumaat pukul 4 sampai pukul 4.45 petang. Ya, setiap Jumaat pukul 4 sampai pukul 4.45 petang. Dan weekly casual sharing ni
ialah macam training session untuk semua publisher yang baru dan dalam SSTrade, dan anda boleh belajar tentang publisher dashboard atau macam mana membuat affiliate marketing ni dan dalam SSTrade Malaysia. So weekly casual sharing ini kita akan invite semua publisher yang baru untuk training ini. Ya, betul. So kita boleh lihat social media SSTrade Malaysia kita ni. List social media SSTrade Malaysia. Ya, yeah, so list social media ni juga dalam comment section. Anda boleh like dengan follow semua platform ni. Lepas tu komen dan follow bersama dengan alamat email anda dalam comment section. Begitu mudah saja untuk mendapat 10 cash voucher dari Lambo Place yang bernilai RM8 setiap voucher. Yeah. So lepas anda siap like dengan follow social media kita, masa sudah sampai untuk kita tamat webinar ini. Terima kasih banyak-banyak kepada rakan-rakan Access Trade sekalian yang hadir di webinar ini. Sekian, selamat tinggal. Bye-bye. Thank you.